pengurus visual arkitek Muhammad Imran Muhammad Ramli dan teman wanitanya berdepan tuduhan membunuh anak lelaki kepada Muhammad Imran di sebuah kediaman di Bandar Putera Kulai Jaya pada Disember lalu di Mahkamah Magistrate Johor Bahru. Pasangan kekasih itu didakwa melakukan perbuatan itu antara jam 12.30 malam 16 Disember lalu hingga jam 6.45 petang 19 Disember 2013. Berdasarkan kertas pertuduhan, kedua-duanya didakwa melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian terhadap Muhammad Akif Adam berusia 3 tahun. Kedua-dua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dan Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Mahkamah menetapkan 5 Februari depan untuk sebutan semula kes.